Don't forget to subscribe my channel Hangduk Mana Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hangduk Mana Mari kita dengar ucapan PM Anwar Ibrahim Sewaktu bersama dengan warga penjawat awam Di program Bicara Eksekutif Malaysia Madani So saya baca sedikit kat page PM Anwar Ibrahim ni Menekankan mengenai pengertian Ramadhan Dan sisi falsafah bulan mulia ini yang boleh digerak-gerak oleh semua kita mak umat manusia tentunya Al-Quran sebagai terah yang memerlukan kefahaman yang tinggi. Okay, cakap kita dengar ucapan ucapan PM Anwar Ibrahim dia akhirnya komen macam biasa. Lihat petani, peladang, pekerja bertungkus lumus tanpa allowance tanpa apa-apa kepentingan hanya nak capai kemerdekaan untuk apa dia megah, bangga, dignity, berasa dignified dengan negara yang merdeka dan cemerlang. Wanita-wanita lepaskan gelang emas cincin mereka untuk memberi tambang kepada pemimpin-pemimpin negara pada masa itu pergi ke London dan balik untuk berunding mendapatkan kemerdekaan. Itu contoh di sini. Tapi kepuasan Ibn Khaldun di utara Afrika dia kata semangat itu yang bangkitkan mereka. Jadi negara kuat Maju Baik Satu generasi Semangat, bina, pendidikan, kesihatan Ketenteraan Ekonomi berkembang Baik Generasi kedua Tenang sedikit Generasi ketiga Sudah mewah Dia tak tahu apa arti pengorbanan dan kerja kuat dan semangat. Dia tahu boros. Dia tahu hidup dengan segala kemewahan dan leka. Dan dia mula tolak ansur. Bila terhakisnya cita-cita murni dan idealism, maka rasuah dia izinkan. Rasuah jadi budaya. Kalau tidak ambil, jadi bodoh. Dia kata, Han? Menteri Keuangan, ha? tak ambil. Bodoh kan? Kerana kefahaman ni budaya, seorang Menteri Keuangan atau Perdana Menteri mesti kaya. Anak-anaknya mesti bilionnya. Dan orang boleh terima. Yang boleh jahanam negara ini bukan saja pimpinan. Rakyat pun boleh terima. Apa salahnya? Dia pun lama jadi menteri. Jadi ada 2-30 bilion. Tak ada apa-apa lah. Baik. Jadi rakyat pun ya. boleh memaafkan. Kemudian tentunya bila dah ditahui, dia pun dah tua. Orang kata, tua biarlah. Masa muda dia rasuah sikit. Masa tua pun rasuah banyak. Ya. Takkan masa korporal nak dapat banyak. Jadi susda ikut teori Ibn Khaldun, ini mula terhakisnya semangat dan idealisme. Rendahnya akal budi, runtuhnya akhlak, maka hancur, negara jatuh, pecah, sama ada ditakluki, itu ditawan atau perang saudara habis. Eh, aneh kan? Agama sama, budaya sama, rupa paras warna kulit semua sama, tetapi keadaan berubah dan lihatlah semua negara. Jadi saya tidak membicara yang lalu, cuma saya nak sebut negara ini yang punya potensi untuk terangkat sebagai negara hebat sudah kian longgar dan malap. Maka saya nak ajak saudara, saudara semua dalam dewan ini di luar dewan di lering-lering tangga di luar malangnya saya tak, tak nampak dia nampak saya tak ada ada screen. Betul. Dia saya pengalaman banyak aku tanya KSN gitu. Ya, tapi saya belum tahu betul ya tidak. Dia kalau sudah tengok dulu Yes Minister Siri tu Yes Prime Minister, dia yes tapi maksud yes no saya tak tahu lagi. Nampak ya. Ya, tapi yang saya nak sebut di sini saya nak rayu pada saudara dalam menghidupkan madani ini. Be positif. Mana negara tak ada masalah. Mana tak terasa kadang-kadang terpinggir. Kalau fikirkan dulu masalah kita. Memang ada. Semua ada. Tapi lihat ke depan. Lihat keupayaan kita. Lihat bagaimana boleh kita angkat. Macam tadi di Kementerian Keuangan saya baca semua yang positif. Pertumbuhan ekonomi baik. Pelaburan terbaik dalam sejarah. Bayangkan tahun lalu. Inflasi turun. Tapi tidak bermakna barang bahag tak naik. Ada masalah. Ringgit memang tercabar. Tapi walaupun dia sedikit mengukuh. Kerana hanya satu pengumuman Fed di Amerika Syarikat malam tadi, hari ini ringgit kuat. Kalau dia naik lagi interest rate, ringgit jatuh. Tetapi semua yang lain, pengangguran, inflasi, pelaburan, hasil dalam negeri, semua bertambah yang positifnya. Dan kalau kita kekalkan ini dan harapan, saya ke saya dulu ke negara China dan banyak, negara, tapi baru ini ke Australia. Di Amerika Syarikat sebelum itu dan terakhir di Jerman. Walaupun sikap saya tegas soal hubungan kita hak kita Malaysia saya kata negara merdeka jangan kamu atur siapa kawan kita siapa lawan kita kamu setuju tak setuju itu soal kamu terima kasih saya dengar tetapi saya tidak patuh keputusan kita nak berkawan dengan siapa dan kita berkawan dengan semua untuk menjaga kepentingan negara kita jangan orang lain atur negara ini negara merdeka dan berdaulat dan kita mesti pertahankan kedaulatan ini sebab itu saya kata Walaupun tidak disenangi oleh setengah orang Kita nampak baik dengan negara China Saya kata itu keputusan kita Bukan kita baik untuk menjadi Hamba dia tidak Kita bebas sebagai negara merdeka Kemudian di, di Jerman Ditanya Hamas itu teroris Kadang-kadang orang-orang kita pun terpengaruh Saya nak beritahu Mandela itu masa dia di penjara itu teroris. Ikut siapa? Ikut penjajah. Ikut siapa? Ikut Eropa dan Amerika. Tapi ikut orang kulit hitam, ikut kita, dia itu pejuang kebangsaan, pejuang rakyat yang menentang apartheid. Mat Kilau itu kalau untuk Inggris siapa? Pengganas. Tapi untuk orang Melayu dia itu pejuang kebangsaan. Menentang penjajah Inggris, memerdekakan negara. Itu keadaannya semua. Gandhi. Mohandas K. Gandhi, Gandhi Ji. Apa Winston Churchill kata? A semi-naked fakir. Bayangkan. Kerana dia pakai baju kain putih itu. Oh. Winston Churchill, panglima pemimpin gagah dunia masa itu, brilliant mind, tapi bapa penjajah. Dia tengok India nak minta kemerdekaan apa dia kata? Ini semi naked fakir. Seorang ketua India. Dia anggap itu. Kamu ni layaknya sebagai seorang fakir miskin yang pakaiannya separuh telanjang kata siapa kata bapa penjajah tapi kata orang India Gandhi bapa pejuang bapa kebangsaan bapa pejuang kebangsaan India jadi kita lihat di situ jadi bila saya ditanya dia Jerman walaupun ada hal-hal yang mungkin saya tidak setuju dengan Hamas tapi saya tidak tunduk kepada naratif mereka itu naratif mereka jadi saya jawab semua yang kamu panggil pengganas dulu di Indonesia, di Algeria menentang Perancis. Di Libya menentang Itali. Di Vietnam menentang, menentang Perancis dan Amerika. Semua yang berjuang itu kamu panggil pengandas. Tapi kami panggil dia itu pembela, pejuang kerana negara mereka dijajah. Wanita, anak-anak dan orang awam dibunuh. Tanah mereka dirampas, rumah mereka dirobohkan. harta mereka dirampas. Bagi kami, mereka hanya berjuang mempertahankan hak mereka. Ya. Senang kalau bicara di sini, saya confident. Tapi saya bicara di ruang mereka. Sebelah saya, Chancellor Jerman. Chancellor Jerman itu kekuatan negara itu nomor tiga dunia. Lawan Perdana Menteri Malaysia. Tanah beberapa di bawah itu. Tapi saya mewakili rakyat Malaysia. Saya jaga digniti dan maruah dan kedaulatan negara ini. Saya bicara pertahankan hak rakyat Malaysia. Jadi gemuruh, gemuruh juga. Yang media, media semua dia. Semua anti Maknanya tidak setuju dengan pandangan saya. Tapi inilah. Mengapa saya berani? Ya pertamanya dengan kuda Allah SWT, tapi kerana saya percaya saya mewakili suara keramat rakyat Malaysia. Jadi susah untuk rumuskan apa dia yang nak sampaikan keyakinan harus ada. Kita mesti benar balik sudah. Siapa yang tiada kelemahan? Umur saya 76 Banyak kelemahan saya sepanjang 76 Daripada curi buah pala di kampung contoh pun Dan kenyataan apa berlaku Betul, kita bukan orang sempurna Tetapi ada ketikanya dalam hidup Di mana kita ambil keputusan Mari kita bina semula kekuatan perpaduan keyakinan perpaduan dan melaksanakan kerja dengan sebaik mungkin sudah this country deserves better i always have this firm conviction that this is a great nation has an enormous potential to become a major power economically, politically, socially, educationally dan untuk menjamin keselesaan rakyat semua. Syaratnya kita bergerak. Bincang nak bincang tapi sudahlah dengan gelagat-gelagat yang merosakkan. Kadang saya juga menonton, saya berhadir di parlimen, saya juga menonton Sebelah sini pun kawan, sebelah sana pun kawan. Sebelah sini pun berjuang lama, lawan pun ada juga sebelah sini dulu, sebelah sana pun berkawan lama sekarang lawan sedikit. Tapi saya rasa ters, ya sentuh hati saya. Tak bolehkah kita fikir? ke depan bagaimana boleh kita gunakan pengaruh kekuatan kesedaran kita untuk membina bukan menghancurkan lebih sukar membangun dari meruntuhkan seperti mana bu bangunan untuk membangunkan bangunan mengambil waktu untuk meruntuhkan sangat mudah jadi akhirul kalam dalam konsep madani ini dengan pimpinan ada beberapa saranan yang saya telah ketengahkan pertama soal diri kita pembacaan kita menambah ilmu menambah amal betul kedua selain daripada jalankan tugas yang sedia ada jaga kampung halaman asal kita Itu yang harus kita kerjakan. Dan ketiga, fikir ke depan apa yang diperlukan oleh negara. Yang baik sudah ada. Kita tahu umpamanya kalau microchips, hub Malaysia itu sekarang hampir nomor satu selain daripada Amerika, tarikan untuk Asia. Kalau Jerman sudah pilih Malaysia sebagai the major hub of chip industry di in Malaysia. Kita harus lakukan sesuatu dan ia memerlukan pimpinan politik, penjawat awam, syarikat-syarikat swasta dan umumnya rakyat, petani, nelayan, peladang untuk bawa kesedaran bau ini dan angkat martabat. Percayalah saudara. Kalau ada semangat ini, tak payah tunggu 10 tahun. Kita boleh robah wajah negara ini dalam masa yang singkat. Ya. Beri pace yang kita buat, kita lajukan sedikit semua jentera, semua ketua-ketua pengarah KSU semua, semua menjalankan tanggungjawab sebaik mungkin. Saya fikir dua tiga tahun, we will have a new Malaysia, insya Allah. Ah, kita saya baca di tiap sedikit lagi. Saya menegaskan bahawa negara ini punya potensi yang besar dan masyarakat yang kuat untuk dilonjak ke depan. Namun usaha melonjakkan tatanan ini ke depan tidak mudah dan pastinya memerlukan kita untuk mendepani permasalahan yang ada di depan mata terlebih dahulu yang belum pernah dirungkai sejak sekian lama yang telah pun mengakar menjadi beraya kelemahan sistem untuk mengekang kebajikan dan ketelanjuran dan tak kelola yang long life. Ah, kita tahu yang mahu itu semuanya kongkajian perbualan dari PMN Ibrahim. Assalamualaikum.